Seorang pengurus besar berpangkat datuk daripada agensi kutipan zakat di Pulau Pinang bersama tiga kaki tangannya serta empat kontraktor ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM berhubung pelbagai kesalahan salah guna kuasa dan rasuah. Sumber SPRM berkata semua suspek ditahan dalam serbuan yang dilakukan SPRM di syarikat, kediaman dan agensi terbabit pagi tadi. Katanya semua suspek dipercayai terbabit dalam salah guna kuasa dan penyelewengan wang hasil kutipan zakat berkaitan pelbagai projek termasuk baik pulih rumah asnaf, pembekalan cenderamata dan pembekalan barangan di pusat latihan agensi terbabit.